Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, wal Qur'anu hujjatun laka au 'alaika. Quran itu hujjah, saksi, bukti yang membawa kebaikan kepada kamu atau saksi dan bukti yang membawa kebinasaan kepada kamu. Berapa ramai orang itu ada kalanya orang baca Quran, Quran itu melaknat kepada si pembaca. Dalam peperangan Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika memerangi kepada golongan Khawarij, ribuan bahkan puluhan ribu mereka itu punya tentara menganggap satu perjuangan suci memerangi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan dianggap peperangan itu sebagai syahid dan masuk syurga kalau berjaya membunuh kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dengan Quran mereka punya dalil. Tengok bagaimana cara mereka berfikir dengan simpel saja penjelasan daripada Quranul Karim. Mereka boleh tahu dan mereka tahu apa mereka punya silap. Apa sebab mereka bangun spekulasi dengan Quran dengan dasar jahil. Nah, Syekh menerangkan dalam mukhtasar kitab Syu'abul Iman. Kitab Syu'abul Iman disusun oleh Imam Al-Baihaqi. Direngkaskan oleh Imam Al-Qazwaini. Ada lebih kurang daripada 40 hadis. Daripada kesekian banyak hadis yang dihimpun oleh Imam Al-Baihaqi. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Iman itu apa yang bersemadi dalam hati dan diterjemahkan melalui perbuatan. Iman bukan melalui perkataan sahaja. Dalam Al-Quranul Karim ketika golongan orang-orang A'rab mengatakan waqalat al-A'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Orang-orang Badui mengatakan kami beriman. Allah bagi tahu belum lagi beriman. Sebab belum lagi dapat memahami hakikat iman, dan untuk memberitahukan iman bukan hanya sekedar ucapan dan perkataan sahaja. Tiga perkara terkait dengan iman. Yang pertama adalah tasdiqun bil janan, meyakini dalam hati, wa qaulun bil lisan, berkata dengan kata-kata untuk memberitahukan kepada orang lain kalau kita beriman dan mengucap dua kalimat syahadah. Yang ketiga adalah wa amalun bil arkan, melakukan dengan amal tubuh badan apa menjadi tuntutan pada iman. Oleh sebab yang demikian, kaum munafiqin mengucap dua kalimat syahadah. Kaum munafiqin salat tapi tidak beriman sebab hatinya tidak percaya. Ada kalanya orang boleh tergelincir dalam ucapan yang ianya boleh menjadi sebab secara zahirnya boleh keluar daripada iman, tetapi justru dia seorang beriman walaupun ucapannya nampak dia bukan beriman. Seperti kata-kata Ammar bin Yasir ketika diseksa, dia menyebutkan hubal-hubal, nama berhala. Kemudian kaum muslimin mengatakan, ya Rasulullah, Ammar sudah keluar daripada Islam. Kata baginda Rasulullah, tidak, turun ayat kepada Nabi, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Dia dipaksa tapi hatinya penuh dengan iman, walaupun keluar daripada lisannya kata-kata yang bertentangan dengan iman. Oleh kerana terpaksa terucap kata-kata yang bertentangan dengan iman, namun kata-kata itu tidak dikira sebagai satu keyakinan. Yang ketiga adalah kalau orang meyakini dalam hati, diungkapkan melalui lisan, tapi terjemahannya tidak ada. Inilah yang dikatakan dengan iman yang lemah. Imannya ada, tetapi lemah sebab tidak dapat diterjemahkan dengan amal perbuatan. Kedudukan iman ini terbagi kepada tiga bahagian. Ada iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang, imannya para malaikat. Ada iman yang dia sentiasa bertambah dan tak pernah berkurang, imannya para anbiya. Dan yang tertinggi sekali adalah imannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, imannya selain para anbiya daripada kalangan salihin dan umumnya manusia, itulah yang dikatakan iman boleh bertambah dan boleh berkurang, bertambah dengan kebaikan dan ketaatan dan berkurang dengan kemaksiatan dan dosa. Seperti disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Oleh sebab itu diperintahkan dalam Al-Quran, wahai orang-orang beriman, berimanlah kamu. Dia sudah beriman, kenapa diperintahkan lagi beriman? Maknanya tingkatkan kualiti iman.
terbagi iman ini kepada 70 bahagian. Al-imanu bid'un wa sab'una darajah. Iman itu ada 70 lebih peringkat iman. A'laha la ilaha illallah. Mengucapkan dua kali menyebut la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adza 'anil tariq. Yang paling rendah pada iman, dan ini menunjukkan iman itu terjemahannya pada perbuatan. Ketika orang mengetepikan benda tajam di jalan yang boleh melukai orang lain, perbuatan ini pun juga bahagian daripada cabang-cabangnya iman. Apa saja yang dilakukan oleh seseorang untuk mengelak musibah menimpa kepada orang lain, itu bahagian daripada sifat orang beriman. Ada orang dimasukkan syurga disebabkan oleh kerana ada ranting pokok yang dia keluar daripada pagar rumah seseorang, yang dia boleh melukai orang yang lalu di bawah situ. Kemudian ranting pokok itu dipotong atau diketepikan supaya tak melukai. Perbuatan ini menyebabkan orang tadi masuk syurga disebabkan melakukan satu perbuatan yang paling rendah pada iman, yaitu berbuat sesuatu untuk mengelak perkara mudarat mengenai kepada orang lain. Hada berkenaan dengan iman dan juga definisinya dan cabang atau macam-macamnya iman yang saya jelaskan tadi. Disebutkan oleh Syekh di sini al-rabi', yakni iman yang keempat. Katanya bahagian daripada tuntutan cabang-cabang iman, al-iman bil Quran wa jami'il kutub al-munazzalah qablahu, beriman kepada Al-Quran dan kitab-kitab yang terdahulu. Ada perbezaan antara iman dengan Al-Quran dan iman kepada kitab-kitab yang terdahulu. Ada persamaan dan ada perbezaan. Persamaannya adalah kitab terdahulu turun dari Allah, Quran pun juga turun dari Allah Subhanahu wa taala. So dalam hal ini tidak ada atau tidak diperbolehkan, bahkan boleh kufur jika mengingkari salah satu kitab yang Allah turunkan kepada nabi-nabi yang terdahulu yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran seperti Taurat, Injil dan juga Zabur. Perbedaannya adalah beriman kepada Al-Quran, kita memahami daripada awal surat Al-Fatihah sampai An-Nas semua adalah ayat-ayat firman Allah yang difirmankan oleh Allah, yang turun kepada Rasulullah dan sampai kepada kita seperti diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Tapi kitab yang terdahulu, Injil, Taurat dan Zabur yang ada, kita tidak boleh untuk percaya kalau semua yang ada di dalamnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh kerana perubahan zaman dan generasi yang kita tak tahu adakah kitab-kitab yang ada dalam Taurat dan Injil itu yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun ada perubahan. Pastinya ada perubahan karena Quran menyatakan demikian, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Mereka merubah itu kalimat daripada tempat-tempat yang sahih. Artinya memalsukan Al-Quran, kitab-kitab, ayat-ayat yang terdahulu. Maka dengan demikian kita beriman secara general kepada kitab-kitab terdahulu. Ada kitab namanya Injil, ada kitab namanya Taurat, ada kitab namanya Zabur. Daripada mana kita boleh tahu Quran cerita seperti itu? Tapi adakah kita boleh kata konten yang ada dalam Injil, Taurat dan Zabur itu firman Allah Subhanahu wa taala? Kita mengambil sikap untuk keep silent, untuk tidak memberikan komentar adakah itu firman Allah ataupun bukan firman Allah. Kecuali kepada hal yang bertentangan jelas dengan akal atau bertentangan dengan Quran, itu pasti adalah bukan firman Allah Subhanahu wa taala, seperti adanya dalam kitab mereka adanya pergaduhan antara Nabi Yakub dengan Allah Subhanahu wa taala dan Allah kalah dengan Nabi Yakub. Maka hal seperti ini adalah hal yang sudah bertentangan sama sekali dan tidak masuk di akal. Ketika seorang sahabat Nabi membawa lembaran-lembaran dari Taurat ataupun Injil di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi marah dan mengatakan kepada dia, kalau saya ingat Sayyidina Umar bin Khattab yang bawa waktu itu lembaran-lembaran itu menjadi kajian. Katanya tidak cukup ke Quran yang aku bawa sehingga engkau nak rujuk kepada ini semua. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa attiba'i. Demi Allah, kalau Nabi Musa hidup di zaman aku sekarang, tak ada ruang bagi dia kecuali ikut aku. Yani ikut Quran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, walaupun Taurat turun kepada Nabi Musa. Kalau hidup di zaman Nabi Muhammad, dia akan guna Quran dan tidak menggunakan Taurat. Bahkan di dalam dalam hadis,
ketika Nabi Isa nanti akan turun adalah bukan untuk menggunakan Injil walaupun itu firman Allah Subhanahu wa taala, tapi menggunakan Al-Qur'an karena tak ada lagi nabi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun Nabi Isa sebelum Rasulullah, risalahnya berakhir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti disebutkan dalam hadis, saya diberi 5 perkara yang tidak diberikan umat sebelum aku. Di antaranya setiap nabi diutus kepada kaumnya sahaja, saya diutus kepada seluruh kaum. Sehingga sekarang umat Kristen yang mengaku beriman kepada kitab Injil, hakikatnya mereka wajib untuk beriman kepada Al-Quranul Karim karena Al-Quran penyempurna daripada risalah-risalah nabi yang terdahulu dan kitab-kitab yang terdahulu. Hada berkenaan dengan perbedaan dan persamaan antara beriman kepada kitab yang terdahulu secara general. Kata baginda Rasulullah, "Idza haddatsakum banu Israil fala tusaddiquhu wa la tukadzibuh." Kalau kamu dengarkan Bani Israel bercakap kepada kamu tentang ayat Taurat atau Injil, kamu jangan percaya, kamu jangan dustakan. Kalau percaya, khawatir mempercayai yang dipalsukan. Kalau didustakan, mungkin saja itu firman Tuhan yang masih terpelihara. Kita pun tak tahu yang mana satu. Dan tidak ada bukti yang kuat penulisan Injil itu setelah 100 tahun daripada diangkatnya Nabi Isa alaihissalam. Dia berbeza dengan Al-Quranul Karim. Al-Quran ditulis di zaman baginda Rasulullah. La taktubu anni ghairal Quran. Nabi bersabda, jangan catat daripada aku kecuali Quran sahaja, supaya tak bercampur antara hadis dengan Al-Quranul Karim. So mereka catat dalam kulit-kulit kambing dijaga satu demi satu. Setiap kali turun ayat, Nabi panggil kepada sahabat yang menuliskan Al-Quranul Karim. Di antara mereka adalah Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, ahli Quran yang ada di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua terhimpun. Cuma tidak dibukukan dalam bentuk satu buku seperti kita sekarang ini. Di zaman baginda Rasul sampai wafatnya Nabi, Quran tidak dibukukan dalam satu buku. Tidak dibukukan dalam satu buku bukan bermakna tidak tersusun sehingga disusun kemudian. Tersusunnya Quran itu secara praktikal. Dengan tadarusnya Nabi dengan Jibril, Jibril baca, Nabi dengar. Nabi baca, Jibril dengar. Namanya tadarus itu kan ayat demi ayat ikut urutan, surat demi surat ikut urutan. Jadi ayat sudah tersusun rapi, surat pun sudah tersusun dengan tadarus Jibril dengan baginda Rasulullah SAW. Cuma waktu itu belum lagi disusun sebagai satu kitab karena khawatir masih lagi ada ayat yang akan turun yang Nabi akan perintahkan, ini ayat letak di surat ini pada susunan setelah ayat ini atau sebelum ayat ini. Jadi kalau ikut Quran itu peletakan surat dan ayat tidak mengikut di mana ayat itu turun. Surat Fatihah turun di Mekah tapi ada di awal. Bukan surat pertama. Yang pertama surat Iqra. Surat Iqra ada di juz 30. Surat Fatihah turun di kemudian, tapi ada di awal. Alif Lam Mim Al-Baqarah turun di Madinah setelah 13 tahun Nabi di Mekah, tapi ada surat yang pertama. Peletakan kadang-kadang dalam satu surat itu ada surat turun di Mekah, ada surat turun di Madinah dalam satu surat. Ini dibahas dalam ilmu namanya ilmu ulumul Quran. Intinya adalah beriman kepada Al-Quranul Karim. Ada beriman, lafaznya, maknanya, namanya, suratnya, semua adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan iman kepada Al-Quranul Karim, segala apa yang di dalamnya adalah benar. Walaupun dilihat bertentangan dengan sains, walaupun bertentangan dengan apa yang dilihat oleh realiti zaman. Contohnya lah, Quran adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang menciptakan alam semesta, yang lebih tahu perubahan pada zaman dan juga generasi. Wa ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi unzila min qablu. Ada berapa kitab yang Allah turunkan kepada para anbiya? Ada 4. Taurat, Injil, Zabur. Taurat kepada Nabi Musa, Injil kepada Nabi Isa, Zabur kepada Nabi Daud, dan Al-Quran kepada junjungan Nabi Muhammad SAW. Nabi yang terdahulu ada kitab atau tidak? Boleh jadi ada, boleh jadi tak ada. Boleh jadi ada lembaran-lembaran sahaja. Macam mana kita nak mengetahui? Allah tak cerita dalam Quran secara terperinci, so kita beriman secara general. Yang kita imani yang Allah sebut. Yang tak disebutkan, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha mengetahui.
tanpa menentukan ada kitab lain yang wajib diimani. Boleh jadi betul, boleh jadi tidak betul. Seperti suhuf, lembaran-lembaran Nabi Ibrahim alaihissalam dalam Al-Quran, suhuf Ibrahim wa Musa. Taib, al-iman dengan Al-Quran selain daripada berkeyakinan ia turun dari Allah Subhanahu wa taala dan kandungannya adalah benar, adalah iman kepada Al-Quran, adalah melaksanakan isi kandungan Al-Quranul Karim. Itu bahagian daripada tuntutan iman. Tadi saya di awal saya sebutkan iman, keyakinan dalam hati diungkapkan melalui mulut, praktikal melalui amal perbuatan tubuh badan. Al-Quranul Karim diimani sebagai firman Allah, diyakini sebagai wahyunya Allah, sebagai mukjizat kekal bagi Nabi Muhammad SAW dan umatnya. Pada masa yang sama adalah Al-Quranul Karim adalah wajib diimani dengan diamalkan isi kandungannya, bahwa setiap hukum hakamnya adalah benar. Di dalam hadis Rasulullah SAW beliau bersabda, wal Qur'anu hujjatun laka au alaika. Quran itu hujjah, saksi, bukti yang membawa kebaikan kepada kamu, atau saksi dan bukti yang membawa kebinasaan kepada kamu. Quran ini boleh menjadi memberi manfaat kepada si pembaca, boleh jadi membawa malapetaka kepada orang yang membaca. Rubba qari'il Quran wal Quranu yal'anuh. Berapa ramai orang itu ada kalanya orang baca Quran, Quran itu melaknat kepada si pembaca. Wafil hadis diceritakan tentang golongan orang di akhir zaman. Katanya baginda Rasulullah SAW tentang golongan orang yang dia golongan khawarij. Sifatnya yaqra'una al-Qur'ana kama unzil. Baca Quran macam baru Quran turun. Lakin la yujawizu taraqihim. Tidak melepasi tenggorokan mereka. Mereka ini adalah yakhruju minad din kama yakhruju sahmu minar ramiyah. Golongan seperti ini yang baca Quran, yang kalau baca macam Quran baru turun, tapi perangai orang ini yang baca Quran ini keluar daripada agama, umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Dalam peperangan Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika memerangi kepada golongan Khawarij, ribuan bahkan puluhan ribu mereka itu punya tentara, menganggap satu perjuangan suci memerangi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan dianggap peperangan itu sebagai syahid dan masuk syurga kalau berjaya membunuh kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dengan Quran mereka punya dalil. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, ya Amirul Mukminin, biar saya jumpa dengan golongan itu, saya nak berdialog dengan mereka. Kata Sayyidina Ali, aku risau engkau ini akan dibunuh oleh mereka. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas muridnya Sayyidina Ali. Katanya, saya tahu mereka, macam mana nak deal dengan mereka. Katanya silakan, pergi. Tujuannya berunding, negotiate untuk tidak berlaku perang. Untuk menghentikan pertumpahan darah. Jumpa dengan mereka. Sengaja Abdullah bin Abbas pakai baju yang paling bagus, yang paling mahal. Apa sebab? Ini golongan Khawarij pakainya pakaian orang zuhud. Kusut masai. Kesan ibadah nampak pada dahinya. Zikir tak pernah berhenti. Sengaja pakai baju cantik. Karena mereka adalah penampilannya untuk penampilan orang zuhud dan sebagainya. Jumpa. Maja abika ya bin Abbas. Apa engkau punya datang ini? Nah, aku datang dengan berunding, katanya. Engkau datang dengan pakaian-pakaian yang membazir macam ni. Komennya semuanya. Pakaian yang membazir. Pakaian yang berhias. Katanya, Qul man harrama zinatallah. Quran bagi tahu, siapa yang boleh mengharamkan perhiasan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau ini semuanya halal, Allah pun mengatakan boleh berhias. Kenapa awak pula yang haramkan untuk kita berhias? Dia diam. Katanya, apa tujuan kamu datang? Kan ini berunding. Macam mana supaya ini tak jadi perang? Katanya, apa yang kamu tidak suka pada khatan Rasulullah, yakni menantu Rasulullah SAW? Apa yang kamu tak suka kepada dia? Ada beberapa hal. Katanya, apa itu? Katanya yang pertama, dia telah melucutkan dirinya sebagai Amirul Mukminin.
Kalau dia sudah bukan lagi Amirul Mukminin, maka dia Amirul Kafirin. Kalau dia bukan pemimpin orang mukmin, maka pemimpin orang kafir. Kalau begitu kita perangi karena dia pemimpin orang kafir. Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib. Boleh ada orang buat spekulasi. Ini dalam waktu ada peperangan antara Muawiyah bin Sufyan dan Ali bin Abi Thalib ingin berdamai, di antaranya masing-masing cara perdamaian itu dengan masing-masing diminta untuk menggugurkan kedudukannya untuk meredam permusuhan itu supaya tak berlangsung. Ketika diisytiharkan kalau turun, maka ini adalah Amirul Kafirin. Ini pemimpinnya orang kafir. Hal yang kedua, katanya dia melantik orang lain sebagai hakim, sementara yang menjadi hakim adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah berfirman, "Alaihissallahu bi ahkamil hakimin"? Bukankah Allah Maha Hakim daripada seluruh yang hakim? Dia letakkan kepada Abu Musa jadi hakim, apa pasal? Patutnya Allah Subhanahu wa taala jadi hakim. Dia sudah melantik selain daripada Allah, dan ini adalah kufur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab melantik hakim selain dari Allah Subhanahu wa taala. Guna Quranul Karim. Katanya yang ketiga, masa diperintahkan itu masa ada perjanjian damai, ditulis Ali bin Abi Thalib, tidak ditulis sebagai Amirul Mukminin, jadi dikatakan Amirul Kafirin. Kemudian yang kedua tadi masalah hakim tadi. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, kalau aku datangkan kepada kamu satu dalil dan bukti dalam Quran, adakah kamu akan insaf? Ya, kalau daripada Quran, yuk. Sebab yang kita sekarang gunakan dalil dengan Quranul Karim. Dengar macam. Katanya, dalam Quran, orang bila berburu saat memakai ihram, maka kena denda atau bayaran dam dengan bayaran senilai binatang buruan yang diburu. Kalau yang diburu itu kelinci, arnab, maka nilainya itu kena panggil hakim yang adil untuk menilai berapa nilainya di kelinci atau ini arnab. Di dalam Quran Allah suruh ada hakim untuk menilai arnab. Engkau tak boleh terima hakim daripada Sayyidina Ali untuk menjaga darah kaum muslimin. Arnab dijaga, dia punya hak. Manusia tak boleh lantik hakim untuk menjaga supaya tak berlaku peperangan ke. Iya juga katanya. Di dalam Quran Allah bagi tahu bila suami isteri berselisih, tak jumpa titik temu, lantik hakim daripada suami, lantik hakim daripada isteri untuk berunding. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Allah suruh lantik hakim 2 orang berselisih suami istri. Ini sekian ribu orang nak perang, kan berlaku pertumpahan darah. Tak boleh lantik hakim untuk menyelesaikan antara keduanya? Betul juga katanya. Oke, yang kedua. Tengok bagaimana cara mereka berfikir dengan simpel saja penjelasan daripada Quranul Karim. Mereka boleh tahu dan mereka tahu apa mereka punya silap. Apa sebab mereka bangun spekulasi dengan Quran dengan dasar jahil. Katanya yang kedua, kalau engkau mengatakan ini Sayyidina Ali bin Abi Thalib Amirul Kafirin sebab dihapus namanya daripada Amirul Mukminin. Rasulullah masa perjanjian damai Hudaybiyah min Muhammad Rasulullah ila Suhail bin Amr. Kata Suhail mengatakan hapus Rasulullah, gantikan Muhammad bin Abdullah. Maka dibuang Muhammad bin Abdullah. Sayyidina Ali, Rasulullah suruh gelaran itu dihapus Rasulullah. Oke je. Kamu tak boleh terima Ali bin Abi Thalib menghapus gelaran Amir Mukminin, sementara Rasulullah SAW suruh gelaran itu untuk dihapus untuk perundingan supaya tak berlaku pertumpahan darah. Betul juga. Yang ketiga, katanya kamu tuduh Sayyidina Ali bin Abi Thalib berperang kepada Siti Aisyah, perang Siffin. Sayyidina Ali tak boleh memberikan arahan, tak boleh mengambil harta rampasan perang, tak boleh menawan perempuan-perempuan sebagai tawanan. Kalau itu mereka adalah musuh dan diperangi, kenapa tak boleh tak boleh mengambil harta rampasan perang? Tak boleh menawan perempuan-perempuannya. Kalau mereka orang Islam, maknanya kita memerangi kepada orang Islam. Kalau orang kafir, maknanya kita boleh untuk mengambil harta rampasan perang. Kata mereka begitu. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, oke,
Kalau begitu, ada yang berani di antara kamu untuk menjadikan Siti Aisyah sebagai tawanan kepada kamu? Karena kalah dalam peperangan itu? Tak seorang pun mengatakan iya. Tengok macam mana mereka punya pemahaman yang dangkal kepada Al-Quranul Karim, menganggap benar, tapi pada hakikatnya berada dalam kesalahan yang besar. 4.000 orang insaf waktu itu. Selebihnya tetap terus juga berlaku peperangan disebabkan korban informasi atau pemahaman ideologi terhadap Al-Quranul Karim. Kata Nabi, kalau baca Quran, macam Quran baru turun, tapi tak melepasi tenggorokan mereka. Abdurrahman bin Muljim yang bunuh Sayyidina Ali, dia zikirnya ketika ingin dibunuh itu sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Gal ataqarrabu ila Allah biqatlih. Saya mendekatkan diri kepada Allah dengan bunuh kepada Ali bin Abi Thalib. Ini kekeliruan yang besar kepada orang yang memahami dengan kejahilan akan Al-Quranul Karim. Allah, kita jauh pembahasan. Falhasil ini berbicara tentang Al-Quranul Karim adalah diimani pada maknanya dan juga praktikalnya mengikut ahli-ahlinya. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.